Menteri Kementerian Alam Sekitar dan Air, silakan 20 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Harap bertenang semua. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Eh uh, Tuan saya terlebih dahulu merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada seramai 18 ahli yang berhormat yang telah pun membahaskan pelbagai isu yang berkaitan dengan KASA, dengan kementerian terutamanya isu alam sekitar dan air yang dapat dikategorikan kepada tiga isu utama iaitu bekalan air dan sumber air, yang kedua pengurusan banjir dan yang ketiga ialah pengurusan alam sekitar. Tuan Pertua, izinkan saya memberi ulasan dan pandangan terhadap isu-isu utama yang dibangkitkan pada sesi perbahasan pada kali ini. Yang Berhormat Segambut, Yang Berhormat Tampin dan Yang Berhormat Bacok telah pun menyentuh isu pencemaran dan pemohon kerajaan memohon kerajaan mengatasi isu pencemaran alam sekitar yang kerap berlaku kementerian menyambut baik cadangan-cadangan telah yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Segambut, Yang Berhormat Tampin dan Yang Berhormat Bacok berkaitan dengan isu pencemaran yang perlu ditangani secara bersepadu dengan pelbagai dan penglibatan kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. Tindakan secara bersepadu ini akan meningkatkan lagi keberkesanan strategi atau tindakan yang diambil terutamanya dalam melaksanakan penguatkuasaan kata punca-punca pencemar sama ada daripada industri, projek pembangunan ataupun lain-lain punca. Tindakan yang lebih berfokus akan digerakkan oleh Jabatan Alam Sekitar dalam memantau premis-premis yang menghasilkan influen industri dan buangan terjadual. Justru itu, Kementerian bersama-sama Kerajaan Negeri melalui pihak berkuasa tempatan dan agensi lain yang berkaitan akan terus bekerjasama dalam menangani isu pencemaran. Antaranya ialah melalui pelaksanaan operasi-operasi bersepadu dalam pelbagai agensi dan penguatkuasaan yang dilaksanakan mengikut bidang kuasa masing-masing. Selain itu, Kementerian juga telah pun menubuhkan unit cegah jenayah alam sekitar bagi memperkasakan lagi penguatkuasaan Akta Kualiti Alam Sekiling 1974. Penubuhan unit jenayah alam sekitar adalah bertujuan bagi mencegah dan memeteras serta membendung kes-kes pencemaran alam sekitar dalam mencari solusi dan pendekatan yang terbaik di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri, kasak akan terus menyelaras dan membincangkan penambahbaikan untuk memantapkan pengurusan alam sekitar negara dalam mesyuarat MESKO, iaitu yani Mesyuarat Menteri Menteri Alam Sekitar dan Ahli-Ahli Majlis Kerajaan Negeri yang bertanggungjawab mengenai alam sekitar. Mesyuarat MESKO ini diadakan, selama, diadakan dua kali setahun bagi penyelarasan aspek-aspek yang telah dibangkitkan tadi. Untuk makluman ahli yang berhormat, Selain daripada itu, jatuh kuasa bertindak alam sekitar di peringkat negeri yang dipengerusi oleh yang bermakna SKU alam sekitar negeri juga berperanan dalam menyelaraskan tindakan-tindakan kata isu-isu pencemar alam sekitar yang melibatkan bidang kuasa pelbagai agensi. Ini termasuk memetras kilang-kilang haram dan punca-punca lain seperti aktiviti peternakan, pelombongan, pengorekan pasir, pertanian, restoran serta fasa yang sebahagiannya menyebabkan punca-punca berlakunya pencemaran. Pelaksanaan dan pemantauan adalah melalui mesyuarat yang diadakan secara berkala yang melibatkan Jabatan Alam Sekitar dan pihak berkuasa Kerajaan Persekutuan dan Negeri serta PBT. Untuk makluman yang bawah bacok dan yang mak tampin, berdasarkan kepada peruntukan perundangan sedia ada bahawa Akta, Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan di bawah Seksyen 46E ada diperuntukkan tanggungjawab pencemar sekiranya berlaku pencemaran sekitar. Seksyen ini memberi kuasa tambahan kepada mahkamah selain pada penalti. Mahkamah juga boleh memerintahkan orang yang disabitkan bersalah untuk membayar pampasan atau ganti rugi atau apa-apa kos yang berkaitan dengan kesan kepada daripada pencemaran yang dilakukan oleh orang-orang yang terkesan. tuan Pertua dan ahli majlis, dalam hal ini juga kementerian bersama dengan Jabatan Alam Sekitar akan menjalankan kajian lanjut bagi menentukan kaedah kadar bayaran dan mekanisme kutipan ses serta pelaksanaan yang praktikal dengan mengambil kira situasi semasa di bawah Seksyen 36A Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 terhadap pengeluar buangan terjadual. Bayaran ses yang sedang dikaji adalah merupakan sumbangan ke dalam kumpulan wang alam sekeliling untuk pengeluar buangan dalam mencegah dan mengawal pencemaran alam sekitar. Tuan-tuan Pertua, Yang Berhormat Dungun dan Yang Berhormat Tampin juga telah mohon kerajaan menjelaskan langkah-langkah yang diambil dalam memastikan kesinambungan dan kelestarian alam alam Allah dapat ter terjamin. Untuk maklumat Yang Berhormat Dungun dan Yang Berhormat Tampin, pembangunan lestari didefinisikan sebagai pembangunan yang dilaksanakan untuk memastikan kerosakan minima ke atas alam semula jadi. Idea pembangunan lestari dibentuk berasaskan konsep dan prinsip pembangunan secara berterusan dan bermatlamat untuk memenuhi keperluan masa kini tanpa menjejaskan keperluan generasi akan datang. Justeru itu, kemajuan pembangunan ekonomi harus diseimbangkan dengan penjagaan alam sekitar. Dalam menjaga kepada keperimbangan alam sekitar, kementerian melalui Jabatan Alam Sekitar menguatkuasakan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 di mana peruntukan akta ini mensyaratkan perancangan pembangunan projek di bawah perintah kualiti alam sekeliling iaitu aktiviti yang ditetapkan berdasarkan penilaian kesan kepada alam sekeliling 2015 di mana dalam konteks ini penggerak projek perlu menyediakan kajian penilaian kesan EIA sebelum boleh memulakan sebarang aktiviti bagi memastikan penjagaan terhadap alam sekitar. Selain itu, pembangunan lestari juga menekankan aspek alam sekitar yang terpelihara daripada punca-punca pencemaran. Dalam bab ini, di atas prinsip alam sekitar tanggungjawab bersama, kaedah pemantauan kendiri atau self-regulation dan pemantauan berterusan adalah merupakan elemen penting dalam memastikan pembangunan lestari dapat kita capai. Pendekatan ini adalah merupakan kebertanggungjawaban bersama pihak dalam merancang, mengawal selia dan memastikan kelangsungan alam sekitar kita kekal terpelihara. Mengenai ucapan belanjawan 2021, KASA mengambil maklum akan dana amanah Malaysian Sustainable Development Goal atau SDG dengan peruntukan permulaan berjumlah 20 juta ringgit yang diperuntukkan. Dalam hal ini, KASA akan merencanakan peruntukan ini bagi tujuan kelestarian alam sekitar sekiranya diberi ruang dan peluang bagi mencapai sasaran SDG berkaitan alam sekitar dan kita akan menyusun langkah-langkah yang perlu dilaksanakan. Kementerian juga telah memulakan program kerjasama bersama universiti-universiti tempatan yang namakan Green Campus Tour yang menekankan pendekanan dan pendekatan holistik terhadap kelestarian alam sekitar di kalangan pelajar-pelajar universiti. Universiti memainkan peranan yang penting dalam dalam memperjuangkan dan mengutamakan pembangunan lestari alam sekitar bersama-sama dengan pihak kerajaan selain daripada menjadi rujukan ilmu dan kepakaran dalam pelbagai bidang. Tuan di Yang Mak Tampin, Yang Mak Kanga telah meminta kerajaan menjelaskan sejauh manakah kementerian membantu kepada persatuan dan NGO alam sekitar. Untuk maklumat Yang Mak Tampin, Yang Mak Kanga, kementerian siasa menghargai jasa pertubuhan bukan kerajaan atau NGO yang menjalankan usaha ke arah pemeliharaan alam sekitar. NGO-NGO ini juga bertindak sebagai mata dan telinga kementerian, terutamanya bagi melaporkan kes-kes pencemaran atau ganggu, kaca ganggu kepada alam sekitar. Kasa sentiasa menyokong inisiatif dan program NGO dalam usaha melestari ke alam sekitar. Malaysia telah pun menerima grant daripada dana antarabangsa iaitu Global Environment Facility bagi melaksanakan small grant program di mana diuruskan oleh UNDP dan Jawatan Kuasa Pemantau Kebangsaan yang telah yang dipengerusikan oleh KASA. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, program ini menawarkan insentif berbentuk geran pembiayaan kepada NGO dan pertubuhan masyarakat sebanyak 50,000 ribu USD disediakan untuk melaksanakan projek pemeliharaan alam sekitar di peringkat komuniti. Untuk malam Dewan Yang Mulia, semenjak tahun 2001 hingga Oktober 2020, program ini telah membiayai 233 projek yang berkaitan alam sekitar, perubahan iklim dan biodiversity yang jumlah geran sebanyak 8.45 juta USD atau bersamaan dengan 34.6 juta ringgit Malaysia dan sebanyak 158 NGO dan pertubuhan masyarakat yang telah menerima manfaat daripada program yang telah diperkenalkan. Kementerian sentiasa melibatkan NGO alam sekitar dalam proses membangun dan melaksanakan dasar-dasar berkaitan alam sekitar dan perubahan iklim melalui sesi libat urus seperti dialog, bengkel, seminar dalam membuat ulasan bahkan dalam membuat ulasan terhadap laporan EIA. Untuk makluman kita semua, pada masa yang sama Kementerian sentiasa menjalin kerjasama strategik dengan NGO dalam memperkukuhkan program kesedaran alam sekitar bagi mempunyai kesedaran yang berkesan kepada masyarakat. Yang Bapak Setiu membangkitkan soal meminta kerajaan mempertimbangkan cadangan aduan berikan jenayah alam sekitar dapat disalurkan melalui 999. Untuk makluman Yang Bapak Setiu, talian 999 adalah kemudahan untuk mendapatkan bantuan terutama yang melibatkan keselamatan nyawa. Buat masa ini, sistem bersepadu ini hanya menggabungkan perkhidmatan kecemasan bagi lima agensi, iaitu PDRM, JPM, JPPM yang di Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Kementerian Kesehatan Malaysia, KKM, Agensi Penguatkuasa Meritim Malaysia, APMM dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM. Untuk makluman semua, Jabatan Alam Sekitar telah mempunyai sistem pengurusan aduan kecemasan di mana melalui hotline Just di 1800 882727 untuk makluman kita semua pada tahun 2019 talian ini telah pun menerima aduan sebanyak 3308 aduan manakala tahun 2020 hingga kini kita menerima 2650 aduan dengan kata lain bahawa talian hotline Just telah pun menjadi satu maklumat kepada umum oleh itu cadangan supaya aduan berkaitan jenayah pencemar alam sekitar alam sekitar juga disalurkan melalui talian 999 walaupun merupakan satu cadangan yang baik tetapi dia memerlukan suatu integrasi yang membolehkan suatu kajian dibuat lebih lanjut dalam urusan ini. Untuk malaman dewan yang mulia, beberapa perbincangan awal telah pun dilakukan dengan pihak-pihak yang berkaitan. Tuan Di Pertua, saya menyentuh soal yang dibangkitkan berhubung dengan uh, sektor bekalan air. Yang ya. Yeah. Ada soal eh. Uh, Antonio Antiputra. Eh uh, pada tahun 2017, satu program pengawasan kualiti alam sekitar ada environmental quality monitoring system atau EQMP telah dilancarkan oleh menteri sumber asli. Dan alam sekitar dengan tujuan pemantauan pencemaran alam sekitar. 85 stesen tipina untuk pengawasan kualiti utara, 1,353 stesen untuk pengawasan air, uh, air sungai, dan 398 stesen untuk air marin. sebuah syarikat uh, namanya Pakar Sino. TW, Sendirian Berhad, telah diberikan konsesi untuk merajui sistem EQMP selama 15 tahun bermula 2017. Dan kos program EQMP itu adalah sepanjang 855 juta ringgit. Saya nak minta yang berhormat menteri memaklumkan Dewan yang mulia ini um, mengapa selepas belanjakan, membelanjakan hampir satu bilion ringgit kepada PST W Sendirian Berhad itu, sistem EQMP masih gagal ya, memberi warning pencemaran bila uh, pencemaran sungai berlaku seringkali. Sedangkan mekanisme amalan awal memang adalah satu job scope dalam program EQMP itu dan uh, saya nak tahu juga dalam budget tahun 2021 uh, 40 juta ringgit telah diperuntukkan kepada kasar dan saya nak tahu daripada jumlah ini berapa dibagi kepada syarikat P, uh, PSTW ini ya sekian silakan Terima kasih ya, yang Pak Yang Mohd yang bertanya. Soal yang dibangkitkan itu memang kita akui bahawa projek ini telah pun diberi dan untuk bagi pemantauan pencemaran sungai dan sebagainya. Soalan yang pertama ialah dibangkitkan kenapa masih berlaku pencemaran. Untuk makluman yang mutakhir ini berlaku ialah pencemaran bau. Ya, pencemaran bau ini merupakan salah satu di antara mekanisme yang kita masih lagi guna sistem manual bukan sistem uh, monitoring sebagaimana yang telah dimaklumkan yang dipasang itu ialah berhubung dengan pencemaran yang selain daripada faktor-faktor bau yang dapat dikesan adapun pencemaran yang meluatkan bau yang kita tidak boleh bagi notis kepada pengguna kerana dia dia masih lagi secara manual untuk mengesan dan oleh kerana itu dia efeknya masih masih. Besar. Untuk soalan yang dibangkitkan uh, peruntukan sebanyak 40 juta yang disenaraikan dalam RMK 12 dalam dalam peruntukan tahun hadapan sebanyak 30 stesen pemantauan akan dipasang dan hingga setakat ini kita belum memutuskan kepada syarikat mana akan diberi. Tuan dan Pertua, soalan saya adalah perkenaan dengan signal syarikat ini atau program ini telah kakak memberi signal early warning. Untuk makluman ya, pemasangan ini bukan hanya untuk sungai ya dan dia melebatkan pencemaran udara dan, dan dan seluruhnya, seluruh aspek pencemaran. Jadi oleh kerana itu nak kata dia gagal sebenarnya tidak. Ya, kerana kita masih lagi menggunakan pemantauan yang telah pun dipasang. Cuma apa yang saya bangkitkan tadi yang berlaku mutakhirlah pencemaran bau yang tidak termasuk dalam skop yang telah pun diberi kepada MP. Jadi oleh kerana itu tidak boleh kita menyalahkan uh, syarikat tersebut. Dan untuk makluman bahawa kita juga dengan penambahan 40 stesen, sorry, 30 stesen pemantauan melalui peruntukan 40 juta ini, kita harapkan bahawa beberapa elemen kelemahan yang ada itu dapat kita atasi. Khususnya bagi memasang sistem pemantauan di kawasan lembangan sungai bagi monitor tentang perkembangan naik turun air dan sebagainya, khususnya bagi buat persiapan awal kepada elemen, -elemen banjir dan sebagainya. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, boleh saya minta penjelasan yang buat Menteri? Golem tu? Sila. Uh, segambut ada membangkitkan mengenai uh, keperluan untuk mengadakan task force uh, mingguan kerana melibatkan pencemaran bau ini melibatkan banyak agensi yang kali terakhir di Selangor melibatkan IWK, SPAN, Air Selangor dan juga PBT. Kalau uh, yang saya dengar tadi jawapan ada mesyuarat berkala tetapi mungkin dua kali setahun. Uh, yang kita lihat sekarang dia ada impak ekonomi juga kerana seluruh Selangor dan Kuala Lumpur uh, terkesan daripada gangguan ini. Jadi kalau boleh kerana ia melibatkan beberapa kerajaan negeri seperti Negeri Sembilan dan Selangor bagus kalau Task Force ini boleh dipenguruskan oleh Yang Berhormat Menteri sendiri dan uh, sangat kerap kalau boleh setiap minggu kerana ini adalah uh, macam satu isu kecemasan bagi kita dekat sini. Terima kasih. Terima kasih pada cadangan dan saya mengambil cadangan itu untuk kita perhalusi. Untuk makluman mesyuarat MESKO ini dua kali setahun ialah mesyuarat perikad MESKO iaitu mesyuarat bersama dengan SKSK Negeri-Negeri. Adapun perbincangan di perikad Negeri-Negeri dengan Selangor, dengan Negeri Sembilan dan sebagainya sentiasa kita adakan. Dan uh, walaupun uh, cadangan itu saya ucap terima kasih dan pihak kementerian akan mengambil maklum. Baik, saya ingin menyentuh soal bekalan air, masih banyak beberapa aspek lagi ia ya, papa membangkitkan isu yang menyatakan apakah joint role yang dimainkan oleh kerajaan persekutuan dengan dan kementerian untuk makluman Ali secara dasarnya semua keutamaan bagi melaksanakan sesuatu projek di suatu negeri ditentukan oleh kerajaan negeri tersebut ini termasuk di negeri Sabah di mana pembangunan bekalan air dirancang oleh jabatan air negeri Sabah manakala pihak jabatan air kemudiannya akan mengemukakan permohonan melalui kerajaan negeri berdasarkan keutamaan negeri kepada kementerian yang berkaitan. Isu bekalan air bersih bagi rumah-rumah di kawasan luar bandar terletak di bawah, ke bawah kementerian bangunan luar bandar. Manakala bagi projek bekalan air luar bandar yang dibiayai, secara, dibiayai secara langsung, iaitu bukan dalam bentuk pinjaman, diberi geran kepada kerajaan dan pemohonan akan dikemukakan melalui KPLB, manakala projek bekalan air yang dibiayai secara pinjaman daripada kerajaan persekutuan akan dikemukakan kepada Kementerian Alam Sekitar dan Air. Tuan Pengerusi, uh, untuk makluman Yang Berhormat Papa juga, Jabatan-jabatan Air Negeri Sabah dan agensi pelaksana bagi projek ini dan status masa projek adalah seperti berikut. Perunding projek telah pun dilantik pada 18 Januari 2020, manakala kerja-kerja reka bentuk sedang dijalankan dan ia dijangka ditender pada suku ketiga tahun 2021 dan projek ini dijangka disiap dalam tahun 2024 yang melibatkan penambahan kapasiti logi rawatan air di Kegopong, ya, iaitu daripada 40 juta liter sehari kepada 80 juta liter sehari. Yang berhormat bagan, uh, memohon kerajaan menjelaskan sama ada Bajet Belanja 21 merangkumi bajet naik taraf infrastruktur air Selangor, Kelantan dan Pahang. Untuk mahasiswa yang berhormat bagan, Kerajaan Persekutuan melalui KASA telah mempertukarkan sebanyak 12 juta untuk Selangor manakala 15.3 juta kepada Kelantan dan 17.8 juta kepada Pahang bagi tahun 2021 dan ini merupakan sebahagian besarnya ialah projek sambungan nampak kan tak ada dalam dewan tapi sekadar untuk makluman kita semualah ini projek penyambungan dan uh, peruntukan memang disediakan yang Mak Raup ada okey terima kasih yang Mak Raup bangkitkan uh, tentang pemeliharaan rawatan air di Raup untuk malam yang berhormat, perunding untuk ketiga-tiga projek LRT di Rauk telah lantik pada 17 April 2020. Tender untuk projek ini telah dipanggil pada 1 Oktober 2020 dan tutup pada 2 November 2020. Untuk LRA Sungai, Sungai Bilut, Sungai Semantan dan pada 3 November 2020 pula pada untuk LRA Sungai Kelau bermakna ketiga-tiga telah pun dikeluarkan tender dan telah pun dimulakan proses untuk membekalkan air untuk uh, ketika ini penilaian tender sedang dilaksanakan dan untuk makluman juga kita sedang merancang untuk membina suatu takungan sebanyak 18 juta diperuntukkan supaya sedimen ataupun kekotoran kekeruhan air itu dapat kita kawal kerana isu besar yang berlaku di 3 logi ialah kekeruhan yang melebihi eh, tahap 1000 eh, kadar yang telah ditentukan jadi oleh kata kita perlukan suatu takungan bagi mengurangkan eh, kadar pencemaran yang muhatlat Datu memohon supaya satu loji rata air baru dibina di Segama untuk makluman yang berhormat. Kerajaan Persekutuan telah pun meluluskan secara pinjaman sebanyak 270 juta yang melibatkan kerja-kerja berikut. Yang pertama pembinaan loji rata air kapasiti 60 juta liter sehari. Yang kedua dan dua buah tangki dengan kapasiti 26.6 juta liter sehari dan pemasangan pipe pelbagai saiz sepanjang 28 kilometer. Yang berhormat Menteri. Ya. Yeah. Ada lagi 20 minit. Saya kalau boleh nak selesaikan dengan Menteri Sumber Manusia sebab banyak lagi kementerian boleh Maris? boleh Yang Berhormat bagi jawapan bertulis. Okey, uh, saya meminta maaf kepada eh, Yang Berhormat kerana tak sempat waktu dan insya-Allah uh, jawapan-jawapan ini kita akan uh, jawab secara bertulis dan perbincangan boleh kita adakan selepas ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.